Membernya ada? Ada. 35. Ada. Ya, naik. Okay. Gigi nih. Campus. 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 Dah. Dah.
Halo, Mak. Bila satu. Ada yang baru, Bang. Kue. Itu apa? Sahala. Abang. Iya. Enak. Bikin. Coklat. Abang coklat, Bang. Nah. Ini usah mana ya? Tadi coklat. Ya. Tadi kecil. Tadi ada, Bang. Ya. Lapun besar kan lapun. Ya lah ya. Cukup ya, duit dah. Cukup. Aja nama tu. Nah, saya tak usah banyak. Buka. Nah, buka tadi. Mak buka kan, Mak. Sama.
Dah. Abang nah, Abang. Abang. Kasih Abang, kasih Abang, kasih, kasih. Kasih Abang, kasih. Mama. Ah, Mamam, kasih Abang, Mamam. Nih, kasih Abang, Pak. Abang. Kasih nih, Abang. Ah, Mamam. Ah, apa? Ya, cerak mi, ya, cerak mi. Susu dah dah. Anda je lah. Apa lagi? Susu boleh cang tak lagi? Mana? Mana-mana lah. Aneh boleh ni. Saya dua. Nah, susu lagi. Dah, simpan. Ya, kita cari mie, kita cari mie. Besar lah. Gula ya, gula mahal dia. Ambil lah gula mahal. Dah cek elok. Dah cek elok. Cari gula pasir. Bocor. Gula pasir. Pasir, lihat Indomie yuk. Yuk, kita cari Indomie. Indomie, Indomie. Indomie. Indomie, Indomie. Ini namanya pop mie. Rasa ayam. Terus. Apa lagi abang? Mana mau pagi? Hah? Rasa ayam. Ini rasa apa? Indomie. Rasa soto. Soto. Indomie. Mie goreng. Nah, mie goreng. Nah, ya. Lagi, Mak. Bawang, ayo di bawang. Sampo mak sampo. Masih banyak. Ini dah belum nih. Ini soto. Namanya apa nih? Ini bakso. Pok mi, dah, ayah. Saya nak ni, di bawah. Kena macam mana? Tadi saya yang. Dah, kelewat. Dah. Yuk. Kita tarik bawang.
itu telur ya, tarik. Dadah, Bang, dadah. Dadah. Dadah, dadah, dadah. Dadah. Dadah, dadah. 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 Dadah, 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 dadah. Dadah.